Kelebihan banyak tournament lah, boleh masuk tournament luar, boleh ambil pengalaman. Okey, boleh kenalkan nama you all. Nama Afiq Nafa, main corner Terengganu Soccer Academy, position midfield. Under 16. Posisi midfield. Saya Mama Ali Fidau. Team under 12. Posisi tengah. Boleh tak ceritakan kepada kami apa yang menariknya atau apa kelebihan beraksi untuk KTSA ni? Kelebihan banyak tournament lah. Boleh masuk tournament luar, boleh ambil pengalaman. Apa yang bestnya? Senang juga lah. Boleh main dengan tournament-tournament yang lain. Senang juga. Senang tak nak ikut teknik latihan yang coach ajar kat sini? Senang sebab coach friendly, boleh senang cakap, boleh komunikasi lah. Senang tak nak buat latihan? Senang. Suka boleh. Parut boleh. Okay, apa cita-cita awak nak main? Ada tak tim impian nak main dekat Malaysia ni? Nak main untuk siapa? Nak main untuk Terengganu lah. Nak main untuk Terengganu dengan JDT kalau boleh. Kalau boleh nak main Terengganu dan Malaysia. Kalau boleh main tim luar, nak main tim mana? Arsenal. Woi, apa? Man City. Okey, siapa pemain idola awak dalam negara dulu? Habib Harun. Awak? Arhema. Kalau luar negara? Ronaldo. Awak? Ronaldo. Okey.